Kevin mula bisnes Caravis Kitchen ni dari rumah, tetik satu hari tu Atin buat trifle untuk makan je sebenarnya. Atin buat cantik-cantik. Atin letak dalam bekas. Then Atin ambillah gambar. Masa tengah ambil gambar tu tiba-tiba macam terdetik. Okay, macam boleh juga ni buat jual. Dari situlah bila Atin start buat trifle, Atin mula upload dekat Instagram. Dan Atin cakap lah, siapa nak beli, jom beli order dengan Atin. Macam tu je, tak ada basic skill dalam marketing, nak promote pun tak ada. Yang nak membelinya adalah kawan-kawan Atin. Diorang pun ada bawa pergi office, sekolah. So dari situ Atin mula dapat customer-customer lain. Semua bermula dengan kawan-kawan dan orang sekeliling Atin yang banyak support masa tu. Thank you sangat yang banyak support masa tu. Dari situ Atin mula fikir macam mana Atin nak kembangkan lagi bisnes, nak bagi orang kenal. Atin mula cari influencer. Yang first Atin approach adalah Farali. Ni Atin email dia. Atin cakap, Kak Farah, saya dari Caravis Kitchen nak bagi ni dekat Kak Farah untuk Kak Farah promote. Farali pun dia okey, dia kata boleh hantar, dia hantar je dekat rumah. Bagi tu dia upload dekat Instagram. Dari situ lah Atin dapatkan semua customer baru, follower baru dekat Instagram Atin. Lama sikit IG famous, Insta famous ni, semua orang kenal dia, which is Irene Nadia. Dari Irene ni Atin approach dia sebab Atin nak sponsor untuk majlis birthday anak dia. Sebab dia cari orang yang boleh sponsor makanan dalam birthday anak dia. In the return dia akan promote balik. So lepas dah bagi dekat Irene semua, then dari situlah lepas je Irene upload, dia promote, dia bagi review set kelas hati. Dia tag memang buat satu post pasal Caravis Kitchen. Dari situlah makin bertambah follower Atin. Lama sikit tu Atin pergilah tambah lagi menu brownies. Atin pergi belajar kelas marketing, kelas buat costing, macam mana nak kira bahan, macam mana nak kira harga untuk jual dekat customer. Atin pergi juga kelas-kelas baking. Masa tu tengah viral bomboloni tau. Atin pergilah nak belajar bomboloni ni. Dari nak belajar bomboloni ni lah, masa tu cakap kat Aileen, Aileen Atin nak bagi bomboloni lah, boleh tak? Macam tu je. Then dari situlah start bomboloni sebab tengah viral. Mendebum lah Atin dapat 2,000 follower sahaja daripada dia. Lepas dia promote tu memang message WhatsApp semua memang bertubi-tubi masuk. Memang alhamdulillah sangat rezeki masa tu. And thank you juga Irene, sebab memang cara dia promote memang bagus sangat. Dia memang banyak tolong lah Irene ni. Dia bukan just promote bomboloni je, dia pun merupakan customer Atin jugalah. Dia beli juga. Lepas-lepas tu lama sikit dia beli balik bomboloni. Dia kata bomboloni Atin ni lain. Setiap kali dia order, dia upload, dari situlah Atin dapat makin banyak customer. Ada pihak media contact Atin, which is pihak TV OK. Diorang nak minta Atin sponsor juga dessert untuk rancangan diorang Perang Ketuhar, untuk artis-artis yang akan bertanding dalam Perang Ketuhar masa tu bulan puasa. Then Atin pergi dekat media tu, memang Atin bagi cake semua. In the return, diorang promote balik lah. Diorang mentionkan nama Caravis Kitchen ni dalam TV. Artis-artis ni up juga dekat IG story masing-masing, tag Caravis Kitchen. Nanti juga The Wocat, page yang viral dekat Facebook, contact Atin, minta sponsor juga. So diorang buatkan satu artikel khas untuk dekat Facebook pasal Caravis Kitchen. Dari situ pun orang mula kenal Caravis Kitchen juga. So tu antara marketing yang Atin gunalah. Banyak gunakan ni influencer, bukan setakat diorang tolong, tapi diorang pun tolong order sekali. Okay, lepas jadi customer sekali. Yang penting kena sedap untuk selalu orang repeat order. Itu antara journey Atin lah. Journey dari awal sampailah sekarang.